Okay. Hai korang, Bare Vanilla Shimmer ready stock, satu botol je tinggal. Satu botol RM50 free postage and free paper bag VS and free COD areas Berjaya, Putrajaya, KL and Shalam. And also, satu botol RM50, dua botol RM100, tiga botol RM120 saja. Korang boleh pilih mana yang korang nak. Okay, and free paper bag juga. Setiap flavor ada satu botol je tinggal, so siapa cepat je dapat, okay?